boleh. Kita cakap lagi tau. Oh, pasti ya. Banyak je. Mereka! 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 Haiya! Orang Cina pun sama merdeka. Oh, kenapa ni? Kenapa sedih ni? Oh? Orang Cina tak boleh sambut merdeka ke? Boleh. Siapa cakap macam tu? Semua orang berhak sambut merdeka. Habis tu, kalau itu macam, kenapa itu orang ketawa sama saya? Diorang tu tak ada adab. Jangan hiraukan kata-kata diorang. Semua orang sudah merdeka. Macam ini lama-lama. Mereka pun mau merdeka juga. Kalau macam tu, jom kita lepaskan. Jom. Wong, inilah rumah aku. Kau duduklah dulu. Kau tunggu sekejap sini. Okey. Wong, janganlah sedih. Yalah, Wong, janganlah sedih. Kami datang untuk sambut Hari Merdeka sama-sama. Wong, walaupun kita lain-lain bangsa, kita tetap bersambung merdeka sama-sama. Korang! Mari ke sini! Wong, kami minta maaflah, Wong. Tadi kami gurau je, Wong. Yalah, Wong. Kami minta maaf, Wong. Tak apalah. Lupakan saja. Saya maafkan. Kita kan anak merdeka. Terima kasih, Wong. Thank you.